Tindakan lelaki membunyikan horn keretanya ketika jemaah sedang solat Jumaat menimbulkan kekecohan apabila dia dibelasah oleh orang ramai dalam kejadian di Surau Austin Perdana, Taman Austin Perdana, Johor Bahru. Dalam dua rakaman video berdurasi 47 saat dan 70 saat itu menjadi viral dalam laman sosial Facebook, YouTube dan aplikasi WhatsApp. Berdasarkan rakaman video itu, pemandu itu dikejar oleh orang ramai sebelum beberapa kali cuba berundur dengan laju sehingga hampir melanggar orang ramai serta kenderaan lain. Rakaman video itu turut menunjukkan orang ramai dilihat memukul kereta dan pemandu lelaki itu dengan menggunakan kun. Sementara itu, saksi kejadian Muhammad Akmal Bakar berkata, ketika solat Jumaat hampir selesai, beliau mendengar bunyi horn yang lama dan apabila selesai menunaikan solat, beliau melihat orang ramai berkumpul depan sebuah kereta. Katanya kereta itu menuju ke laluan utama dan dilihat dua kali mengundurkan kereta menyebabkan hampir melanggar orang ramai serta kereta lain.